Iya, virei baba. Aza, aza. Kalau sudah baba ni baba java. Aisyah ni motor. Tadi ni motor. Aruya. Kau motor. Aruya. Anda motor anda juga jutin. Oh, Cakuya. Aruya. Roti lah dori. Aruya. Roti lah dori kawan. Udi ngaji simple. Mana? Aisyah sih nasu kan ingat zaman aku faham mamba. Mak kita suka motor. Aman. Oh, suka motor. Bisa tak popo? I'm going to go to the house. Kasira.